Bolehlah perempuan istihadah mengerjakan solat secara jemaah? Apa yang saya tahu, wuduk orang istihadah hanya boleh digunakan untuk satu solat fardu saja. Ada kesilapan kefahaman dalam soalan. Dia kata orang yang istihadah wuduknya boleh semayang sekali saja, salah. Yang sebenarnya boleh semayang sekali saja jika kain-kain alah kemaluan itu keluar darah. Kalau tak keluar masih bersih, boleh semayang yang kedua, tak ada masalah pun. Macam orang yang belak angry bird dia pasal dia kecing dedah, maka dia buah kapah di kemaluan dia. Tak, eh? Neh? Ha, jadi bila ada air kecing nak mayang garik usaha pula, kena buat hak baru. Ni. Hak baru. Faham tak? Ha, boleh tu. Jadi bila habis mayang garik, tak kecing. Betul tak? Tak ada air kecing. Maka tak ada apa yang mewajibkan mak ambil wuduk pula untuk isa. Ha, tengok. Oh. Tak ada masalah. Pak, masuk je. Faham tak? Neh? Ha, jangan buat gini tengok dorang. Lala kain lah buat. Ha. Dia kira ni bodoh. Neh? Ha. Tunjuk ke orang gitu. Neh? Ha, jadi atas kapah ni saat ni. Tak? Lepas tu dia kata, wuduk dia merah ni. Yang kata di maaf semayang dia ni, soh. Sebab apa soh? Sebab bukan tak ada darah. Sebab ada darah, tubik darah, soh juga. Pasal dia orang makzul, orang yang beri uzur. Faham tak? Jadi kalau tak ada tu, dia orang istihadah. Tapi tangan semayang dia garis, tak tubik darah, tak tubik benda. Adakah dikira orang yang uzur? Tak ada lah. Bila tidak orang uzur, nak mayang isa pula, kena buat pula macam orang uzur. Tak lah. Haa.